คตรเจียวอันคันนี้อันนี้กับพันอันนี้คุณหลังใช่ไหมสองพันคนโอ้ my god เดือดกาดมาเดือดเลยยินได้ไหมวะHello ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to my YouTube channel Simang Vlogs. Daiye gari ko dirun bai ang daiye munse jai ko thangnai dinga ara na parcel munse sopidang Flipkart office wang thangna ser nai khachewne para gajan nga ang dekhai gasine nthang mun thangnani ara na tai parcel ko lana phinsai amprai thodu thangne sei daiye parcel laini akhor kon to mala banai bogon bekho So guys, makasih dah nak beli produk bisa macam tu, beli produk bisa. Tapi sahaja lekuk kunci ke insa yang pernah tak siar nak. Sahaja lembai ni, ada sahaja sikit pun tak sih lembai ni. Hey, macam tu lembai, macam. Parcel mereka sini dah ya, macam tu lekuk dah nak. บ้านออฟฟิศกูมันไปเลยไอ้เล่นนี่บินเนี่ยบินเนี่ยบ้านเราสิเออกลิบกลิบมึงลงบิอ่าไปก่อนนี่เบลดินบ้านเอ้ยยาปาร์เซลโลบ้านสิไอ้สัตว์ตะคุลีบ้านเนี่ยยาสละนางนาบ้าบัวดองปาร์เซลล่าคนขลังไรเนี่ยบินเนี่ยนายอีกการ์ดออฟฟิศมัลกิดริกิดรนี่บ้าเด็กสบายกว่านี่เราวันแท้กินผมว่าไปนั่งกูมาเลยเชื่อไหมบ้าไปสิบังซาบุโร่เออไปสั่งข้าวพันกันหน่อยเขา40 Camping gas stop. Oh, camping kau ini. Trip bawa moza lah ini kan? Nah, folding. Folding lah. Dah ini pergi sama istu, nak pergi apa? Moza kan? Hei, dah macam langgar ni kau bah. Pergi YouTube mana lepuri? Nampak camping kau pergi refill kamera. Kau pergi dalam sebenarnya kau ni? Di sana boleh. Di sana boleh. Hai cian ni wow folding ni, lagi apa? Hahaha, lagi apa? Hahaha, ni beli beli kena macam silos pun padam. Beli apa pun ada macam. Ni beli apa susu? Oh ber. Ni beras stop, apa susu saya beli? Susu saya beli. Beli benda macam tu. Lighter, beli lighter. Ini beli lighter. Umur ni beli apa susu tu? Kau buka berapa? Ni bos lah kira motor kita lagi, nak buat lagi. Gunung mulai masih pesan, ini. Orang ini pun sih rasa mula lala, malu. Oh, sukan lala, supaya. Cuma kali ni. Ini bini berai lala. Umur mana buku gun bukul madu? Nee guys ni. Mula ini buku mana sih? Saya kita kamera orang yang. Nee, lepas apa? Lepas apa? Ru ru. Lawu zaman lepas ini berapa sih? Siapa yang nak buat kalung ini pak? Kau nee lala, nee lala kalap. รูปร่างยังไม่ทันรู้น้ำกันว่ะน้ำบางจัดนะเฮ้ยพวกเขาหน้าบ้านละอู้ดีละจุดนี้เปล่าคอมเมนต์จุดนี้ทำไมเด็กอุคัสตาหนึ่งชิ้นไม่ชิ้นก็ไอ้ยอดดีชิ้นมาเลยชิ้นมาชิ้นมาพูดเสียกันมาเถอะชิ้นตรงมันปะฮะชิ้นตรงมันปะ
बिसिबां स्पिडआव जागोन बेयो हेट युटुब ना गनांगोन मोनसे नायलाय So guys, no, malah bina daya migi semua itu mozan. Ini dunia ni easy, rasa mati ni. Tung, apa aje? Kau nak berusik ni? Tahu apa kan? Yeah. Wow, wow, wow! That's fucking. Yes, yes. Mozan. This is sexy lady again. Jaga tak sexy tak serawai mata. Zane nama serawper. Ini yang seru video clip ni ni abe mian ni cuman guys whisky zeng bedor song demen or zeng lawlay deng bir palay deng.